Kerana lagu bangang, oh bangang, oh bangsa Melayu jadi macam ni. Kerja salah orang tak habis-habis. Tuan-tuan dengar lagu bangau, mana ada salah dia? Betul tak? Bangau, oh bangau, kenapa engkau kurui? Kok dia nak kata vitamin tak cukup ke tak? Macam mana aku tak kurui? Ikan tak mau timbul, salah ikan. Tanya pula ikan, awak tak mau timbul. Kok dia nak kata memang tak lompat dalam ni kena gaut? Tak ada. Tanya ikan awak tak mau timbul. Nak timbul apa rumput panjang? Salah rumput. Tanya pula rumput dia, rumput awak panjang. Rumput pun tak salah dia. Nak buat lagu mana? Dah panjang. Apa tak mau makan? Salah apa? Tuan-tuan nampak tak? Bangsa Melayu lagu tu, awak ni, dia. Salah dia, dia. Tak, kita tak salah juga. الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على هذا النبي الكريم سيد المرسلين وقائد الدعاة المجاهدين وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين أما بعد قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما صدق الله العظيم بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يسرف السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم Yang dirahmati lagi dikasihi al-fadil Tuan Pengerusi Majlis, yang saya hormati Tuan Halim Hassan selaku pengarah penjara Kajang merangkap pengerusi Masjid Jabatan Penjara Malaysia, yang saya hormati Tuan Muhammad Kamal bin Syamsuddin selaku nazir Masjid Jabatan Penjara Malaysia, saya hormati barisan kepimpinan masjid, Tuan Imam serta ahli jawatan kuasa masjid, pimpinan masyarakat, muslimin dan muslimat, ibu-ibu dan bapa-bapa, adik-adik, abang-abang, kakak-kakak, rahimakumullah. Mudah-mudahan kita yang berada pada malam ini dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, saya memanjatkan rasa syukur dan jutaan terima kasih kerana diberikan peluang untuk kali yang kedua saya menjejakkan kaki saya ke Masjid Penjara Kajang ini. Pada tahun yang lalu sekali, ni kali yang kedua saya hadir ke masjid tuan-tuan. Alhamdulillah, mudah-mudahan kita berdoa kepada Allah
agar dengan kedatangan kehadiran perkumpulan kita pada malam ini, tuan-tuan, akan menjadi salah satu daripada asbab kita bertemu di dalam syurga Allah Ta'ala kelak. Amin ya Rabbal Alamin. Malam ni saya tak berapa nak sihat, demam tuan-tuan ni. Saya demam dah 2-3 hari dah. Tapi hari ini paling teruk lah. Semalam saya nak pi berkuliah di Masjid Tamarakan. Duk bersiap-siap nak keluar. Driver saya main hebat kata, "Ustaz, kunci kereta ni jatuh dekat pintu lift. Buka pintu lift tu kan ada lubang. Jatuh kat pintu tu." Mula petang kemarin demam nak kebah dah. Demam balik semalam. Saya pun duk makan ayak-ayak selawat apa tu nak bagi kebah. Pagi tadi teruk tuan-tuan. Kunci tak jumpa, panggil Cina mai buka pintu, upah kat dia 1,000. Lagi demam tuan-tuan. Jadi satgi saya pukul 10 ni ada temu janji dengan doktor pula, nak jumpa dengan doktor, dengan kawan saya, doktor tu kawan saya, nak pi check betul nak ambil ubat. Jadi dia kata mai dekat klinik dia pukul 10. Jadi saya malam ni nak berhenti lebih kurang dalam 9.20. Saya nak tolak pergi ke sana terus lah. Tuan-tuan lah, minta maaf lah. Saya tengok ada kemah apa tepi ni, makna ada makan. Saya tak sempat nak makan lah malam ni. Saya wakil kat tuan-tuan lah makan. Jadi tuan-tuan, makan tu bukan agenda utama. Agenda utama untuk main ceramah malam ni. Boleh main ceramah ni pun, besar rahmat, besar tuah dah. Jadi tuan-tuan, tajuk yang diberikan kepada saya iaitu berkaitan dengan hijrah dan merdeka. Dua peristiwa yang berlaku pada tahun ini tuan-tuan yang berdekatan. Merdeka tanggal 31 Ogos. Awal Muharram jatuh 1 September. Dua peristiwa tahun ini berlaku dua hari berturut-turut. Jadi tajuk yang dibagi kepada saya untuk saya huraikan pada malam ini, hijrah dan merdeka. Tak apalah tuan-tuan, kita ambil setengah jam kita hurai. Bila sebut kata merdeka tuan-tuan, kita banyak duk nampak merdeka ni daripada sudut keluarnya penjajah daripada negara kita yang menjajah negara kita selama ini, dan kita telah mengecapi nikmat kemerdekaan selama 62 tahun. Banyak orang nampak macam tu tuan-tuan. Sedangkan bentuk-bentuk penjajahan yang lain daripada penjajah duduk dalam negara kita dan menjajah negara kita ni, banyak lagi bentuk penjajahan yang lain yang kita sedar tak sedar. Sedar tak sedar kita ni tuan-tuan. Sebab tu saya nak mulakan malam ni dengan cerita bab hijrah, lepas tu saya nak kaitkan dengan kemerdekaan untuk sama-sama kita faham insya-Allah. Tuan-tuan, kebiasaannya orang kita bila masuk saja bulan Muharram, dia akan sambut peristiwa yang besar juga, iaitu mengenang kembali penghijrahan baginda sallallahu alaihi wasallam daripada kota Mekah ke kota Madinah. Pada waktu dulu dikenali sebagai Yathrib. Nabi berhijrah ke Yathrib. Yathrib tu tuan-tuan sekarang ni Al-Madinah Al-Munawwarah. Walaupun ulama-ulama Ahlussirah kata sebenarnya peristiwa hijratul Rasul sallallahu alaihi wasallam minal Makkah al-Mukarramah ila al-Madinah al-Munawwarah tidak berlaku kepada bulan Muharram. Sebaliknya ada pandangan yang menyatakan bahawa peristiwa hijrah berlaku pada bulan Safar. Dikatakan berlaku pada bulan Safar. Tetapi kenapa kita sambut pada bulan Muharram? Penetapan itu diletakkan oleh Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu menetapkan bahawa peristiwa ni kita sambut pada bulan Muharram. Perubahan atau pengkiraan tahun Hijriah dikira pada bulan yang pertama, iaitu bulan Muharram. Sebab Nabi rancang nak melakukan hijrah pada bulan Muharram, tetapi tak dapat apa nama dijalankan atas sebab-sebab yang tertentu, dan hijrah berlaku pada bulan Safar. Kita pun sambut pasal Sayyidina Umar tetap pengkiraan tahun Hijriah dikira pada bulan Muharram. Lalu kita pun sambut.
Hari Sabtu baru ni masuk satu hari, hari Sabtu, hari Ahad. Masuk 1 September jatuh 1 Muharram. Hari Sabtu petang lepas asar kita baca doa akhir tahun. Hari Sabtu lepas maghrib kita baca doa awal tahun. Orang tanya saya, ustaz, ya. Doa awal tahun, doa akhir tahun tu dibaca ustaz. Nabi tak pernah buat bid'ah. Kita kata ya bid'ah. Tetapi dia termasuk dalam bid'ah hasanah. Kan Imam Syafi'i bahagikan bid'ah kepada dua. Ada bid'ah hasanah, ada bid'ah dalalah. Bid'ah hasanah kita buat tak ada masalah. Yang masalah bid'ah dalalah tu. Jadi tuan-tuan, bila masuk ni hijrah, saya nak ambil 5 pengajaran utama. Tuan-tuan malam ni dengar ya. Tak payah tulis apa. Sebab buku tak amal. Dengar ya. Lepas tu apa? Mai dengar kuliah haram tak bawa apa. 2 biji peluru, 1 pistun. Yang tu tak pernah tinggal yang tak? Pi ke sana, pi ke sini. Pi ke sana, pi ke sini. Saya nak mai petang tadi pun ada satu kawan WhatsApp saya. Dia tanya, ustaz, malam ni ustaz nak pergi ceramah dekat masjid penjara Kajiang ke? Saya kata, ya. Elok lah dia kata. Ustaz pipilah buat-buat baik sebab ustaz pun tak berhari dah nak masuk penjara. Haram sungguh tuan-tuan. Korang ajak sungguh. Dia kata, elok lah ustaz pergi kenal-kenal. Ustaz pun tak berhari dah nak masuk dalam. Korang ajak sungguh, saya kata. Mujur aku demam ya. Malam ni 5 pengajaran tuan-tuan. Saya nak ambil 5 pengajaran. Pengajaran pertama tuan-tuan, kita tengok apa hikmahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam dia keluar daripada kota Mekah, dia pergi ke Yasrib. Apa hikmahnya ataupun apa sebabnya tuan-tuan? Nabi dia takkan buat satu benda Pak Lu. Kalau benda tu mengikut hawa nafsu dia, Nabi tak buat. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nabi dia takkan buat satu benda yang mengikut hawa nafsu dia, tetapi Nabi dia akan buat sesuatu benda yang mengikut wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan faham tak? Setiap gerak-geri Nabi, setiap tindakan Nabi yang diambil oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, semuanya berbentuk wahyu yang dihantar oleh Allah kepada Nabi. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Setiap benda yang Nabi nak buat itu adalah wahyu yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi. Arahan mai direct daripada Allah. Muhammad keluar tinggalkan Mekah, pi ke Yasrib, pi ke Madinah. Sebab apa tuan-tuan? Adakah Nabi tinggalkan kota Mekah sebab di Mekah tidak membenarkan Nabi solat? Tidak. Abu Lahab, Abu Jahal, dua Abu celaka ni dan geng-geng dia tak kacau kalau sekadar Nabi nak sembahyang Pak Long oi. Hang sembahyanglah Muhammad oi. Berapa ribu rakaat pun hang nak sembahyang, hang sembahyanglah Muhammad. Kalau sekadar Nabi nak puasa, Abu Lahab, Abu Jahal and the gang takkan kacau. Muhammad, hang nak puasakan, hang puasalah sampai tak buka pun tak apa. Mus kadar Nabi nak berzikir. Hei Muhammad, hang nak berzikir kan? Zikirlah Muhammad weh. Berapa ribu zikir pun, sampai putih biji tasbih pun, hang zikirlah Muhammad weh. Mus kadar Nabi nak baca Quran di Mekah, Abu Lahab, Abu Jahal and the gang, dia takkan kacau. Muhammad, hang nak baca Quran kan? Hang bacalah berapa ribu ayat pun Muhammad. Tetapi bila mana gerakan dakwah untuk menyebarkan Islam nak dilakukan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di sini lepa mula kacau. Di sini lepa mula ganggu. Ni pengajaran nak habaq kat tuan-tuan, musuh-musuh Islam ni dia mau takat tuan-tuan nak semayang, tuan-tuan nak baca Quran, tuan-tuan nak puasa, tuan-tuan nak zikir. Mereka takkan kacau tuan-tuan. Tetapi bila mana dakwah Islam nak disebarkan, tuan-tuan tengok mereka akan kacau.
Tuan-tuan ni tengoklah macam isu Dr. Zakir Naik, tuan-tuan. Tuan-tuan cuba tengok lagu macam Zakir Naik. Saya bukan nak politik apa. Saya puji pendirian Tuan Mahathir Mohamad dalam isu ni. Kita pertahankan pendakwah. Perdana Menteri kata betul, kita sokong. Yang nak kacau Zakir Naik ni pasal apa, tuan-tuan? Dalam Malaysia ni, tuan-tuan nak cari macam Zakir Naik. Tak ada, Pak Long, tak ada. Zakir Naik ramai. Zakir Naik tak ada. Terus terang yang saya cakap. Hak jenis Zakir Naik malam ni pun ramai. Hak jenis tak kena kencing manis, Zakir Naik lah, tuan-tuan. Nak cari macam Zakir Naik, tak ada, oh Pak Long. Mak Long jangan duk gelak, ni cerita kami orang lelaki. Sekejap kata ustaz ni lucah lah, saya tak suruh gelak pun. Ni cerita kami orang lelaki. Ni tuan-tuan, dalam Islam, ni cerita dah. Bagaimana perangai puak-puak kafir Quraisy ni. Kacau Nabi, sekat dakwah Nabi. Tak bagi Nabi sebarkan dakwah. Offer pula dekat Nabi tu. Abu Lahab, Abu Jahal panggil Nabi. Muhammad, Hamisat. Nabi kata, siapa? Ni, kami nak offer dekat hang. Hang tengok dalam Mekah ni, perempuan mana yang hang kenal, hang habak kat kami, kami nak pergi menikah dengan hang. Syarat, hang jangan duduk, ajak agama baru tu. Hang habak kata benda mana, hang nak ambil. Banyak mana kata benda, hang nak habak. Kami nak bagi kan syarat hang jangan duk sebarkan dakwah hang tu. Nabi Muhammad dia bukan jenis lagu kita Pak Long. Kalau saya belum tentu. Ustaz Usam, jangan duk ceramah nah. Hang habaq dalam Malaysia ni hang nak kahwin dengan siapa? Hang habaq yang paling lawa. Paling lawa hang nikah, nak nikah dengan siapa? Hai, goyang tu tuan-tuan. Dia mai goyang. Dan antama yang dalam Malaysia, hai-habak anak belah mana? Mongolia? Hai-habak anak belah mana? Kazakhstan? Goyang-goyang, hai-habak? Oi, goyang tu tuan-tuan. Tambah kena Arab Syria pula balik awal. Lawa. Saya biasa duduk tengah tawah tuan-tuan, satu perempuan Arab Syria masuk. Saya keling dia, lupa dah berapa round. Tu tara depan Kaabah. Allah Pak Long. Dia kejit mata sebelah terus mandi hadas kita Pak Long. Hak kata Arab Syria ni. Jangan ada buat main. Lawa. Mak Long jangan duk gelak. Ha. Nabi di offer Muhammad, hang habak Muhammad. Wanita mana yang nak menikah? Habak kami nak bagi menikah. Reta benda nak banyak mana? Habak kami nak bagi. Nabi Muhammad tak mau. Sebab apa dia tuan-tuan? Sebab dakwah bukan kerana wanita. Kita berdakwah bukan kerana reta benda. Ni saya nak tegur pendakwah-pendakwah yang ada sekarang ni. Nak mai ceramah minta 2-3 ribu. Kalau Nabi buat perangai macam tu, tak sampai Islam kepada kita. Ni dakwah bukan tempat nak cari duit. Kalau hang nak kaya, hang pergi berniaga. Dengan dakwah, jangan dia buat duit. Ni saya nak pesan. Ni nak main ceramah? Kalau nak tarikh tu, boleh lock lah nak. Buat masuk half dulu. Pala hotel hang, half. Hang nak berniaga ke hang nak ceramah? Saya tuan-tuan, orang duk tanya ustaz, ustaz nak banyak mana? Saya tak mau. Prinsip saya mudah. Bagi ambil, tak bagi, aku tunggu. Melawak. Hak tu melawak marah pula. Melawak ya. Pergi dalam melawak tu pun ada betul dia juga. Ni nak main ceramah 2,000. Nak main ceramah 3,000. Nabi tuan-tuan, di offer. Cuma aku nak abang kat hang Muhammad. Jangan duk sebarkan dakwah hang. Nabi tak termakan. Nabi kata, ya aku bukan cari benda tu dalam hidup. Pening puak ni tuan-tuan. Dia nak beli Nabi lagu mana? Pening. Allah turun arahan Muhammad keluar. Nabi ni pemimpin tuan-tuan. Cuba tengok perangai Nabi memimpin lagu mana.
Nabi atuk rakyat dia untuk keluar dulu, bukan Nabi, rakyat dia keluar dulu. Nabi atuk, sebab apa Nabi duduklah? Sebab kalau Nabi keluar dulu akan jadi masalah kepada umat Islam yang lain. Sebab puak-puak tu dia nak bunuh Nabi, dia nak tahan Nabi. Nabi ambil risiko, Nabi buat keluar dulu dia punya rakyat dia. Hampa pi dulu, hampa pi dulu. Ni tuan-tuan Nabi ni yang kata pemimpin, hak susah aku ambil, yang senang rakyat ambil. Tuan-tuan cuba ingat tak dalam peristiwa Khandaq, peperangan Khandaq, Nabi duk korek-korek parit tu kan. Mai seorang sahabat dia tengok Nabi ni letih, dia balik kat bini dia. Tanya, ada apa yang kita boleh masak tengok Rasulullah lapar tu? Bini dia kata, ada sikit gandum, kita boleh buat roti. Ada sikit anak kambing kecil, kita boleh buat kuah untuk makan dengan roti tu, cicah. Dia pun duk tunggu bini dia masak. Habis bini dia masak, bini dia kata ni, pi habak ke Rasulullah. Habak, habak, slow-slow nah. Jangan duk deras, benda tak banyak. Dia pun pi dekat Nabi, dia bisik, ya Rasulullah. Bunyilah. Bunyilah, masuk dah waktu. Masuk nak berhenti. Ni lepas bagi arahan ni. Ni lepas bagi arahan, berhenti seketika untuk laluan azan Asyar. Kalau tak berhenti, jaih main tangkap. Cari mampu tuan-tuan tu, lepas abang tu. 3 minit lagi kot. 3 minit lagi. Jam ni pun bida'ah juga ni tuan-tuan, dia bunyi awal. Tidak waktu masuk, kalau dia bunyi, ni tak masuk bunyi dah, bida'ah ni. Dia pi slow-slow dekat Nabi, dia kata, ya Rasulullah, jom kita pi makan dulu. Jom kita pi makan dulu. Bini saya masak makanan lah, jom pi makan. Nabi letak-letak alatan duk korek tu. Nabi kata, wahai semua kaum muslimin, jom kita pi ke rumah saudara kita ni. Dia masak untuk kita makan bersama-sama. Kawan tu muka tinggi besar ni tuan-tuan. Bini habak dah, pi cakap slow-slow. Oh, dia kata punah dah, benda ada sikit dia pergi ajak ke semua. Dia lari main habak kat bini dia. Bini dia kata, abang, orang habak dah suruh habak kat Rasulullah. Yang nak pergi habak ke semua, pasal apa? Eh, dia kata, jangan nak marah aku habak seluruh tengok. Nabi keluar main ke semua. Tuan-tuan nampak Nabi? Kalau saya duduk tempat tu, duduk lapak, kawan Nabi si ustaz, jom kita pergi makan dulu ustaz. Saya pun letak cangkir, saya kata, tuan-tuan, teruskan berjuang. Kita melihat momentum perjuangan ini akan memihak kepada kita. Lepo tu pun, hidup, hidup. Aku pergi ke darah dulu. Tuan-tuan, sentuh sikit boleh kau nak? Saya nak sentuh pun waktu nak masuk dah. Ni yang yang ditunjuk dalam peristiwa hijrah, bagaimana landscape perjuangan Nabi sebagai seorang pemimpin, bukan memikirkan kesenangan dia, tetapi memikirkan keutamaan dia, keselamatan dan kesejahteraan rakyat dia. Nabi pemimpin. Ni tuan-tuan kita nak tengok. Sekejap lagi saya akan sentuh kepada tuan-tuan. Kita nak tengok bagaimana kita nak belajar daripada cara Nabi memimpin kerajaan dia. Cara Nabi menjadi pemimpin. Sebab tu Nabi ni dia lengkap semua. Kita akan lihat benda tu selepas daripada azan Isyak yang akan berkumandang. Dipersilakan. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن محمد رسول الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. Tuan-tuan, kita sambung balik apa yang kita bicarakan tadi. Bagaimana ketika mana Nabi nak keluar daripada Mekah, Nabi tak keluar dulu. Nabi arahkan kepada kaum muslimin ni keluar dulu. Sebab kalau nak jadi apa, aku akan tanggung. Yang mereka nak bunuh, yang mereka nak sekat, yang mereka nak halang, bukan kamu untuk keluar daripada Mekah, tetapi aku, kata Rasulullah, untuk keselamatan kalian, kamu keluar dulu, aku duduk di Mekah. Ni Nabi nak tunjuk bagaimana sikap yang perlu ada kepada pemimpin. Tak kira lah pemimpin peringkat mana pun. Peringkat jabatan, peringkat negeri, peringkat negara. Tak ni. Jadi pemimpin. Hari ni tuan-tuan, yang teruk rakyat, yang teruk orang bawah, hak senang pemimpin. Yang kita tengok kebanyakan berlaku. Tuan-tuan cuba tengok dalam konsep pilihan raya lah. Saya ambil contoh. Bila jadi pilihan raya, kita tengok pilihan raya tahun lepas. Bila umumnya nama calon, oh, kawasan kita, Doni kawan ini naik. Parlimen kawan ini naik. Seronoklah kita ni. Cetak habis muka lepa nak pergi pelekat dekat pokok kelapa, pokok nyok, tiang elektrik, pintu jamban, buh ke semua. Undilah saya. Dia pun duduk sengit, duduk tengok semua. Tanding daripada muda sampai ketua, daripada rambut hitam sampai putih, haram tak pernah menang pun. 5 minit meluat tengok muka. Pilihan raya pula abak lah. Hak jenis duk kalah tak pernah menang ni bagi orang lain lah pula. Bila saja hari penamaan calon tuan-tuan, kita semua pakat pi tengok penamaan calon. Rakyat duduk di tengah padang panas terik. Calon-calon ni duduk dalam dewan, duk kena karipap, duk kena cucuk badak, duk kena kopi O, duk kena teh O. Betul ke tak? Tentu teruk dah kita. Tunggulah tuan-tuan, ambil basah teluk-teluk ni, tunggu. Hak dalam padang tu jangan duk kata apalah. Kawan ni berdekah. Hancur mereka. Tu dia duk lawan. Kita pula, woi, hancur ampak. Duk tengkar ni. Hak calon duk kena TO. Bodoh bapak luar lah. Lepas tu keluar naik atas pentas. SPR pun umum. Kami telah menerima 3 calonan daripada calon-calon yang menawarkan diri untuk bertanding. Bagi yang pertama, P032. Ha, contoh lah.
sebut nama Allah, kita pun bersorok lah kat bawah tu. Ayat haram tak ada, parau sorak-sorak. Raba-raba bukit ada dua angit. Abang kat nak dia hampir beli TS cincau, nak sebut lancau lah, TS cincau hampir beli lah. Anak pi beli satu gelas, tara nak sampai kat pak dia, dia sedut tinggal setengah. Ni tuan-tuan, teruk dah yang pertama. Calon haram tak teruk. Habis-habis umum tu yang balik duk potong pokok buluh nak cacak bendera, calon kat kita. Kita. Betul ke tak? Teruk dah rakyat ni pi duduk berkelain bergaduh nak ambil pokok buluh tu. Balik duk cacak ikat bendera atas pokok nyok. Atas pokok nyok tu nak kebak bendera. Punya semangat pilihan raya. Pijak-pijak pelepah tak kena, terkejun daripada pucuk nyok sampai ke bawah. Bersagat dada dekat batang pokok nyok, hilang bulu dada. Ni dia hilang bulu dada, duk ada penuh tadi, hilang. Duk ambil minyak, duk lomok, aduh. Kawan dia kata demi perjuangan, naik balik. Naik pula ikat bendera. Calon, duk naik kereta-kereta, duk bising. Turun main kat markas kita ni. Teruskan. Saya melihat momentum rakyat pada kali ini memihak kepada kita. Ha? Mampu? Dua minggu ni tuan-tuan duk kempen ni. Tiap-tiap malam duduk kat markas. Nak makan mentah kedarah. Duit ke ayat. Masak bihun, masak nasi. Lu nak makan, nak buat kerja. Nak ikat bendera, nak pelekat muka calon. Calon sampai-sampai dia buat sengit tu. Kita duit tak ada ni, kita bukan kerajaan ni, kita duit tak ada. Rakyat. Elok main hari mengundi tuan-tuan. Hak duk bersorak, main parau-sorak duk raih undi tu, calonkan kita, kita. Malam tu SPR pun umum, bagi kawasan ni, menang kepada calon kita. Bersorak lah, bawa dia pergi dewan tu, duk angkat julang dia. Woo, woo. Habuan dia elok, pilihan raya pun habis, nama tersenarai jadi menteri. Allah. Jadi menteri tuan-tuan, elon menteri berapa puluh ribu. Elon wakil rakyat dia tutuh lagi. Kereta dia minyak kena kerajaan tanggung. Rumah kerajaan bagi, tol kerajaan bayar, dereba kerajaan bayar. Rakyat dapat apa? Hak ni tak mahu. Nabi, aku teruk rakyat senang. Tuan-tuan nampak? Nabi, aku teruk rakyat senang. Jangan rakyat teruk, aku senang, aku tak mahu. Nabi punya prinsip, aku teruk, rakyat senang. Nabi keluar tuan-tuan. Tuan-tuan pun duduk dengar cerita malam. Nabi duduk dengan Abu Bakar dengan Sayyidina Ali. Rumah dikepung. Nabi pun keluar. Tuan-tuan pun dengar cerita. Nabi pegang pasiak. Nabi baca waja'alna min baini aydihim sadam. Nabi lempak dia pasiak tu. Lena habis puak-puak kepiak kurih. Boleh kat tuan-tuan duduk ke belah kajang ni, ambil juga doa tu. Muih custom dekat JT Kuah. Pergi cuti, bini beli pinggan KMA Group terlebih. Esok nak balik, bini kata malam ni, abang jangan tidur lah. Apa wajah Alna? Tak lena jenis lelaki pula takut ke bini. Mau sembang wadin penjara. Kok dalam penjara tu banduan cukup takut dengan dia. Misal 3 kali pusing. Pegang cota tu, lambat jumpa banduan dia sekarang nak cekah. Padahal banduan tu bukan pergi mana berjalan, pergi mana pula. Kecut banduan. Kira dalam tu orang panggil dekat dia, mee singa lah, cengih semua tuan. Kira banduan dengar tapak kasut dia hujung ni, hujung tu diam lah. Banduan kata nak haram tu main lah, diam. Balik rumah dia diam, bini pula cekah dia tuan. Tuan-tuan cuba tengok, ni bukan nak abak lah, cuma nak cerita. Hak jenis duk garang-garang ni, luak lah, balik rumah kan dia berani pun, termasuk saya. Sebab tu yang jenis garang ni bini seorang ya, ada bini dua? Tak ada. Ni ikut dalam penjara ni, warden penjara, cicek lah berapa orang yang bini dua, semua seorang. Termasuk saya. Tuan-tuan nak menikah dua, tak ada masalah, cuma saya nak abak dulu kat tuan-tuan. Dia menikah lebih pada seorang, orang panggil bermadu, betul tak? Tuan-tuan nak bermadu, boleh. Tapi kena cek dulu di rumah tuan-tuan tu, madu apa?
Tu hak gen telekong belakang tu madu apa? Madu kelulut ke madu lebah? Kena cek dulu. Saya balik cek dah, tengok-tengok di rumah madu lebah. Tak boleh buat apa, tuan. Silap hari bulan dia gigit mampuih, dia ketik mampuih, dia sengat mampuih. Kalau madu kelulut boleh sembang lagi lah. Sebab tu tuan-tuan cuba tengok orang madu kelulut boleh bawa straw pi hisap. Dia punya madu dalam sarang. Ada orang duk pi sedut madu lebah dekat sarang dia. Cari nak bengkak muka, hantarai tengok. Bini dia kata, abang, malam ni jangan lena. Hapai waja'alna. Tak buat apa orang tua tu. Waja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan. Esok elok-elok dia masuk dalam JT Kuah tu. Duk tolak barang, nampak kastam. Bini dia pun cuik pinggan. Terus baca. Dia pun waja'alna saddan. Kawan tak lena malam. Waja'alna saddan. Oh, haram tu tak keluar pula dah. Waja'alna sadaw. Kastam kata nak pergi sadaw, ambil belah kanan. Kastam kata tu jenayah ayat Quran, tuan-tuan. Sopa saya pergi ceramah di Penang, Kedah satu ketika tu. Ada satu pakcik tu, dia tanya saya, ustaz? Ya. Ustaz ni tahu tak doa nak masuk hutan, nak kunci mulut-mulut binatang? Ustaz tahu tak nak kunci mulut binatang? Saya kata, mana nak tahu? Haa, tu lah. Sembang kan ceramah pang-pang-pang. Hak tu pun tak tahu, dia kata. Saya kata, mana saya nak pergi mengaji doa kunci mulut binatang. Dia kata, ustaz nak masuk hutan, kena kunci mulut binatang. Tidak kena patuh. Saya kata, nak kunci macam mana? Dia kata, ni masih nak ajak. Bila nak masuk hutan, masuk dengan kaki kanan. Langkah kaki kanan baca. Alam tarakai fafa'ala rab. Kemar mulut. Niat dalam hati, ya Allah, kunci mulut mereka. Ustaz bintu, ah. Semua menatang letakkan dibuka mulut, dia kunci. Ustaz pun habis buat kerja apa, nak keluar, ingatlah. Buka balik mulut mereka tu. Tidak, tak makan, dia kata. Nak keluar, buka balik mulut mereka tu. Saya kata, nak buka pula macam mana? Dia kata, turun motor, langkah kaki kiri. Baca balik, alam tarakai fafa'ala rab. Buka! Dia kata, buka balik lah. Saya kata, orang tua ni aku terajar masuk dalam hutan ni lah. Jenayah ayat Quran, tuan-tuan ni. Jenayah ayat Quran. Nabi keluar malam tu. Persoalannya, Nabi tak sayang ke kota Mekah? Mekah ni, tuan-tuan, negeri Nabi dilahirkan di Mekah. Kan kita duk mengaji kan? Nabi dilahirkan pada tahun gajah. Tentera Abrahah. Mai nak musnahkan Mekah. Nak musnahkan Kaabah. Nabi dilahirkan pada waktu tu. Ni Nabi nak tinggal tanah ayah dia. Negeri kelahiran. Nabi nak pergi duduk di Madinah Al-Munawarah. Yang tak ada saudara. Tuan-tuan bayang, tak ada saudara. Macam kita lah pergi berbangsa dekat negeri lain, tuan-tuan. Haram tak ada siapa kita kenal nak buat lagu mana. Ha, tuan-tuan duduk di Selangor. Tiba-tiba dengar kata kena tukar biduk Sarawak. Allah, seminggu duduk teriak. Pi Sarawak ya pun. Bukan orang hantar pi Zimbabwe. Pi Sarawak ya pun. Mengarah mangkit, mengarah kata ni hang ni dapat sorak tau. Naik pangkat kena biduk Sarawak. Allah, Sarawak aku nak berkawan dengan siapa? Nak berkawan dengan siapa kat Sarawak ni? Pi duduk 3 tahun balik, dia pun telinga panjang juga lagu orang Sarawak kan. Masa nak pi bukan main teriak. No, Nabi nak pi ke Yathrib, tak ada adik-beradik nak duduk dengan siapa. Nabi keluar dalam hadis riwayat daripada Imam Muslim. Hadis yang sahih. Ketika mana Nabi keluar dengan Abu Bakar, Nabi memalingkan wajahnya ke arah Mekah. Pada waktu malam, dalam keadaan suasana yang sayu, Nabi mengungkapkan satu kata-kata. Nabi sebut apa dia? Wallahi, innaki la ahabbu ardillahi ila Allah, walaula anna qaumaki akhrajuni minki ma kharajtu. Nabi kata, hey Mekah, engkaulah bumi yang Allah Ta'ala sayang. Kalaulah penduduk-penduduk kamu tidak mengusir aku keluar daripada kamu, ma kharajtu, nescaya aku takkan keluar.
Maknanya apa dia? Nabi sayang kota Mekah. Nabi sayang. Tapi demi Islam, Nabi meletakkan kepentingan dia itu di belakang. Bukan kerana aku sayang, bukan kerana aku seronok, bukan kerana aku tak suka nak pergi sana. Tak. Apa yang aku buat demi Islam? Hak ni kita kena letak nombor dua, tuan-tuan. Apapun dalam hidup kita, kita nak buat, letakkan Islam di depan. Ni saat kita kena mengutamakan Islam. Tuan-tuan nak buat apa pun, letak Islam di depan. Nak buat apa? Islam dulu macam mana? Nak buat apa? Islam dulu macam mana? Nabi pun naiklah pergi ke satu gua. Nama gua tu gua? Gua Hira mana pula dah. Gua? Gua Kelam. Wih, itu lagi kesah. Gua Thawr. Tuan-tuan panggil Thawr. Arab panggil Ghari Thawr. Kalau siapa hak pergi Mekah dia pergi, dia tengok dia tak? Ha. Ghari Thawr. Tuan-tuan akan dibawa ke Jabal Thawr. Cuma Mutawih dia tak ajak ragas naik atas lah. Dia duduk ke bawah, dia duduk terang. Ha, itulah. Sana lah ujung, sana lebih naik. Dia pun tak naik. Tuan-tuan, mau naik tadi nak turun, penat. Saya naik dah dulu sekali. Turun-turun demam 3 hari. Saya pi ke Gua Hira. Turun-turun Gua Hira. Dia apa mula naik Jabal Thawr. Turun, dia mula nak demam. Naik pula Gua Hira. Turun-turun demam 3 hari. Jemaah kata, ustaz pun dapat wahyu apa demam ni? Dapat wahyu apa? Aku penat nak tahu. Ada masa Pak Long pergi Mekah, agak lah naik. Panjat naik. Ni kira duduk biduk untuk darah. Daging kambing, daging unta. Daging kambing, daging unta. Orang Melayu ni haram. Dia kena makan dia tak mana pun. Bukan dia nak naik. Ni muda-muda naik lah. Dah nanti umur pun duk kebas perut betih, kebas lutut longgak, tak payah nak naik dah. Mudah-mudah naik. Pin naik tengok tuan-tuan. Nabi duduk dekat Jabal Thawr. Ha ni pengajaran ketiga kita nak ambil. Cerita ni tuan-tuan duk dengar dah. Saya ni tak mau bawa cerita hak tuan-tuan heran. Cuma saya nak ambil dalam cerita yang tuan-tuan duk dengar, kita nak ambil pengajaran yang tuan-tuan tak nampak. Bila Nabi nak masuk tuan-tuan, Abu Bakar tarik tangan Nabi. Ya Rasulullah, bagi aku masuk dulu. Tuan-tuan nampak tak Abu Bakar ni? Sahabat yang susah senang, dia mau bersama. Lah ni nak cari hak jenis ni, payah ni. Waktu senang, ya kita bersama. Waktu susah, hang sorang-sorang. Betul ke tak? Tuan-tuan takkan kenal orang kalau tuan-tuan tak susah. Tuan-tuan takkan kenal orang. Tuan-tuan senang. Tuan-tuan ada kata benda. Semua orang nak berkawan, Pak Long. Semua orang nak berkawan. Assalamualaikum, tuan. Assalamualaikum, tuan. Sebab apa? Sebab ada pangkat. Allah. Waktu itulah kita jadi bos. Dia main salam ni bukan dekat cium tangan. Dia jilat dekat ketiak. Jaga hak jenis duk ampusan awak ampus sini ni. Dia kipas bos tu lah. Pebos kata sudah sejuk eh. Salam cium tangan ni. Kulum batu cincin tu. Plop. Betali ayak ni. Tak maaf lah saya cakap tori terang. Saya duk jumpa orang lagu ni ramai dah. Ada tak jenis tu tuan-tuan? Tak payah duk jawab. Tuan-tuan takut bos duk ada. Mesti saya turun jawab. Ada. Jagalah kita ada jawatan dia mai. Kincin. Bagus ya bos. Oh, saya cukup terbo. Hanya ni jaga. Nanti dah kita pencen tak ada jawatan. Waktu tu ada lagi ke keliling-keliling ni? Tak ada lagi ke keliling-keliling ni? Tuan-tuan cuba tengok lah. Ni bukan nak cerita politik. Sebab sebut benda ni saya nak sebut lah. Tuan-tuan tengok pemimpin-pemimpin negara kita dulu. Kalah dalam pilihan raya tahun lepas. Tuan-tuan cuba tengok. Hak keliling-keliling tu pergi mana? Cerah. Hak dulu kita keluar rumah, dia dah cegat dah mama. Assalamualaikum Dato' Seri. Raili kalah, esok hilang. Hak kawan-kawan lompat lebih. Betul tak? Dia mau tekan lompat. Tak apa yang saya geram. Ni jenis mangsa ketak pisang. Sambil lompat, sambil kencin. Hak ni cukup celaka ni.
Bakar dia bukan perangai lagu tu. Ya Rasulullah, waktu senang kita senang bersama, waktu susah kita susah bersama. Gunung yang tinggi sama-sama kita daki, lembah yang curam sama-sama kita turuni. Inilah sahabat tuan-tuan. Sedangkan waktu tu orang nak bunuh Nabi, pokok kapiak Quraisy mau jumpa Nabi, habis siap lebah hantar baro-baro ni tuan-tuan untuk pergi jejaki di mana Rasulullah nak masuk dalam gua tu. Abu Bakar kata, ya Rasulullah, tak tahu ni ada apa dalam ni, biar saya tengok. Tu dia tuan-tuan, Abu Bakar masuk, dia clear semua. Ya Rasulullah, silakan masuk. Duduk tak lama mai pok-pok tentera-tentera upahan pok-pok kapiak Quraisy ni mai duk keliling kelalang kat depan pintu tu. Abu Bakar dia ketak lah tuan-tuan. Abu Bakar dia ketak lah. Eh, dia kata, ya Rasulullah, mau lepas suar kepala. Tahu suar? Tahu tak suar? Nak apa-apa tu suar-suar. Mau dia jenguk, amai payah nak cakap. Selangor ni saya tak kerti nak ni, saya tak kerti tuan-tuan ni. Maka dia menjenguk kepala dia. Kepala bapa bunyi dia kan? Saya tak kerti nak cakap. Saya kalau tak guna bahasa Kedah, saya tak sedap cakap. Saya tak kerti. Baru ni dia pergi ceramah di Perak. Puak Perak cakap saya pening. Habis ceramah duk makan. Saya pun duk makan. Saya makan buat letih ceramah. Pak Long tu dia main duk depan, buat dia letih dengar. Duk makan. Saya kata, ni Pak Long main dengan siapa? Ni saya awak. Saya kata, haram orang tuan ni ambil bini aku. Tak mana. Main dengan siapa tuan ni? Ni saya awak. Saya duk pegang nasi. Kata, nasi ni masuk dalam mulut orang tuan ni. Tak, ni tak masuk dalam mulut aku, masuk dalam orang tuan ni. Saya tanya kali ketiga, main dengan siapa? Ni saya awak. Dia kata, kawan sebelah tu tengok muka saya lain. Baru dia habak. Awak tu saya, ustaz. Mujuk dengan bini hang, hangat dengan bini aku kan. Saya pun nak makan. Saya kata, Pak Long main naik apa ni? I pangkoh lima. I EFI. Saya pikir kat 10 minit, I pangkoh lima. I EFI. Orang Perak, I pangkoh lima. Dia kata. Sebab tu saya tak kerti nak cakap entah. Saya pergi Perak, saya tiba bahasa Kedah. Saya pergi Kelantan ceramah Terengganu pun saya tiba bila kena hampa. Faham, tak faham sudah. Mana saya nak kerti cakap Kelantan. Ada orang Kedah dia pergi Kelantan, dia cakap Kelantan, makcik tu patah kursi dengar. Makcik bagi buah pelih 3 kilo, tak terkejut makcik tu. Patah kursi makcik tu. Makcik tu kata, aku berada satu nak ambil mana 3 kilo dia kata kan. Makcik tu kata, aku berada satu tu dekat rumah lah kata. Tak buah pelam makcik, buah pawah bodoh. Duk buah pelih dia kata. Saya tak kerti nak cakap pasal Selangor. Saya tiba ke dah, tuan-tuan faham, tak faham, tak ada panggil dah. Senang. Saya pun berapa hari lagi nak ceramah. Dengar-dengar kata, weh tuan depan nak jadi pilihan raya. Lepas pilihan raya tak ada ceramah dah, Menteri Pertahanan. Waktu tu saya main rasmi apa-apa boleh lah waktu tu. Nak ceramah tak boleh dah. Tuan-tuan pun nak bersalam dengan saya malam ni kan. Nanti saya mai dah jadi Menteri Pertahanan. Tentera tepih tangan, tak pergi salam kan. Mereka nak jaga keselamatan Menteri Pertahanan. Saya duk mula cakap orang putih dah Menteri Pertahanan. Saya pergi masuk kelas baru ni. Cikgu tu tanya, ustaz nak jadi apa? Menteri Pertahanan. Dia kata, perkataan pertama ustaz kena hafal, elephant. Dia kata, saya hafal dah baru ni. Baru saya tahu elephant tu gajah. Jadi ingatkan kapal terbang kan. Elephant fight with elephant, grass will suffer. Bolehlah tu. Tuan-tuan, masuk duduk, Abu Bakar ketak. Ya Rasulullah, kalau lepak jenguk je kepala, kalau lepak apa, jenguk je kepala, nampak kita ni. Apa yang Nabi pesan kepada Abu Bakar? La takhaf wa la tahzan, inna allaha ma'ana. Pesanan ni kena ambil kepada para pejuang yang memperjuangkan agama Allah. La takhaf, jangan takut. Wala tahzan, jangan bersedih. Innallaha ma'ana,
Allah bersama-sama di dalam perjuangan kita mendaulatkan Islam. Tuan-tuan, jangan takut. Ustaz, kita tak ada kuasa ustaz. Lepas ada kuasa. Hei para pejuang Islam, mereka ada kuasa. Kita ada yang maha berkuasa. Takut apa? Pesanan Nabi kepada Abu Bakar kita kena ambil. La takhaf, jangan takut. Kerana jalan yang kita sedang duduk, landasan yang sedang kita berada, ini landasan yang diredai oleh Allah. La tahzan, innallaha ma'ana. Allah bersama-sama dengan kita. Duduk lepa mai, ringkas cerita lepa pembelah tak jumpa. Nabi pun letih. Nabi nak rehat. Abu Bakar kata, ya Rasulullah, letaklah kepala kamu di atas ribaan aku. Letak. Nabi pun tidak. Siapa dia Abu Bakar tu, Pak Longwe? Pak mentua Nabi. Nabi boleh tidur atas paha pak mentua dia. Nabi boleh tidur atas riba pak mentua dia. Terus balik minta riba pak mentua tengok. Pak dia kata, anak kaki kiri kan, anak kaki kanan kan, orang ajak dia kata. Mak hang pun tak dah lena atas riba aku, hang nak lena. Ha. Nabi tidur. Kan tuan-tuan dengar cerita, bila Nabi duduk tidur tuan-tuan, tiba-tiba ada satu lubang yang duduk di bawah paha Sayyidina Abu Bakar. Yang lubang tu ada binatang berbisa. Tuan-tuan dengar kan? Ada riwayat kata ulat orok-orok yang ekor dia duduk mengedik tu. Kita tengok tak? Balik dia tengok dalam apa nama Animal Planet ataupun National Geographic. Yang ni duduk gedek-gedek tu. Oh, bisa dia Pak Long. Ada yang kata kala jengking. Tahu kala jengking? Kala kok diang kami panggil scorpion. Keluar. Nampak tuan-tuan? Dua arah jawab keluar malam ni, elephant dengan scorpion. Tak boleh jadi menteri pertahanan lagi, tahu tu. Sekejap lagi tuan-tuan dengar pula, actually keluar pula lagi, tunggu sekejap. Bini saya pun pesan, dah ni ceramah ni mau ada bahasa orang putih 2-3 kali keluar. Ni sekejap nak keluar pula actually, tunggu sekejap. Duk cari nak jumpa, nak talk tak mana tak jumpa lagi. Ya dah jumpa, saya tak. Pak Long, keluar binatang berbisa ni. Patuk gigit Abu Bakar. Pedih ni tak tahu nak abak lah Pak Long. Kena patuk dengan ular. Sakit gigi pun tak tahan, tambah kena patuk. Tuan-tuan duk semang pandai, kena sekali sakit gigi satu pagi tu. Diam terus, tak kata apa. Oh, tu. Pergi kedai kawan dia kata, hai. Diam dia hari ni. Sakit gigi. Tidak boleh ke dia. Kok tu, kok ni, kok tu, kok ni. Baru sakit gigi Pak Long weh. Baru cirit, tercirit. Silap makan apa, cirit. Allah. Duduk di rumah tak pakai apa lah, cirit. Takut tak ada selok. Bini pergi kerja anak-anak. Bini pergi kerja anak-anak pergi sekolah. Tinggal dia seorang. Haram tak pakai apa. Bulat sama bulat dengan kucing dalam rumah. Bulat. Allah. Tak ada nak selok. Tu baru cirit ni kena sengat. Kena gigit. Kena patuk dengan binatang berbisa. Abu Bakar tahan. Ni sahabat tuan-tuan. Sanggup sakit demi sahabat. Hari ni ada tak nilai sahabat lagu ni? Saya nak tanya tuan-tuan ada tak? Sanggup susah demi kita. Payah carilah Pak Long. Orang yang sanggup bersusah payah kerana kita, payah nak cari. Dalam peristiwa hijrah, Allah Ta'ala rakam. Ni dia nilai sahabat. Sanggup sakit, sanggup menanggung risiko demi sahabat. Tak angkat kaki dia. Sebab apa? Kepala yang sedang berada di atas ribaan aku adalah Rasulullah. Dia letih. Cun kena Allah. Risiko aku tanggung. Sedap lena Nabi, aku tak mau kacau. Risiko aku tanggung. Allah.
sampai air mata dia jatuh dekat pipi Nabi. Nabi tersedak. Nabi bangkit. Hei Abu Bakar, siapa ni? Tak ada apa ya Rasulullah. Tak ada apa-apa, siapa yang tanya? Angkat tunjuk tuan-tuan, binatang tu patuk sampai mampuih binatang tu. Bukan sikit-sikit. Binatang tu patuk maklum, patuk paha Abu Bakar sampai binatang tu mampuih. Nabi kata awak yang tak habar. Tak mau nak kacau kamu ya Rasulullah, tengok kamu tidur sedap sangat tadi ni. Nabi baca ayat-ayat, Nabi ludah macam kutir tok buang. Duk tengah biru merah tu, Nabi ludah clear. Tuan-tuan membalik lagi, jangan buat ayat tu pula. Bini tunjuk ni abang, kenapa tuan ni bengkak? Mana khoi tuih, putih turih jari tu, kenapa tuan-tuan? Ayat liuk kita gudang garam dengan dangin, bukan ayat liuk wali. Tu tuan-tuan nampak dah, tiga pengajaran. Nilai sahabat ni saya nak abang kat tuan-tuan, nilai sahabat. Sebab tu hari ni saya nak kata sahabat ni payah cari dah tuan-tuan. Kawan kedai kopi ramai. Nak kawan kedai kopi, nak perhabis teh, nak menyemang dengan kita ramai. Tapi kawan yang sanggup susah payah menanggung risiko demi kita, tak ada. Tak ada tuan-tuan, tak ada. Nabi pun keluar. Nabi keluar, panjanglah kalau nak cerita satu-satu ni panjang tuan-tuan. Nah, Nabi ambil orang yang pakar dalam perjalanan nak pergi ke Yathrib yang menunjuk jalan untuk Nabi ni di kalangan orang Yahudi tu, panjang cerita lah. Saya ringkaskan nak bagi tuan-tuan nampak. Ni baru cerita bab hijrah, merdeka dah lagi pukul 9 lah. Mau pergi merdeka, mau rapat 12 setengah lagi. Nabi pun jalan tuan-tuan, Nabi keluar. Sampai ke Madinah. Ni cerita sampai di Madinah lah. Disambut di Madinah, tala'al badru alaina min saniyatil wada', sambut Nabi. Sebab zaman tu tak ada yahnana ni. Kalau ada yahnana, apa dah yahnana? Yahnana, yahnana. Tuan-tuan pun seronok kan. Dia dengar budak tak tahfidz duk qasidah, yahnana, tuan-tuan pun duduk belakang, bananana, bananana. Cucu main tampak pipi, bukan banana Tok Wan tu, yahanana. Tok Wan pun lepas pencin baru nak dengar benda-benda lagu tu. Macam ada cerita Tok Wan dengan cucu. Tok Wan ni baru pencin, bekas wadan penjara. Pencin. Dia pun ada cucu. Satu hari cucu tu balik-balik daripada tadika, main tidur di rumah Tok Wan. Cucu tu pula mengaji pasti. Duk di pasti ni tuan-tuan, dia jarang ajak lagu-lagu bangau. Oh bangau tak ada. Kalau tuan-tuan anak-anak tuan-tuan ngaji tadika biasa, balik duk nyanyi tu, bangau oh bangau, kenapa engkau kurus. Lagu tu cukup tak guna tuan-tuan. Kerana lagu bangau oh bangau, bangsa Melayu jadi macam ni. Kerja salah orang tak habis-habis. Tuan-tuan dengar lagu bangau, mana ada salah dia? Betul tak? Bangau oh bangau, kenapa engkau kurui? Kok dia nak kata vitamin tak cukup ke tak? Macam mana aku tak kurui? Ikan tak mau timui, salah ikan. Tanya pula ikan, awak tak mau timui? Kok dia nak kata memang tak lompat dah lah ni, kena gaut? Tak ada. Tanya ikan, awak tak mau timui? Nak timui apa, rumput panjang? Salah rumput. Tanya pula rumput, rumput awak panjang? Rumput pun tak salah dia. Nak buat lagu mana? Dah panjang, apa tak mau makan? Salah abang. Tuan-tuan nampak tak? Bangsa Melayu lagu tu, awak ni, dia. Salah dia, dia. Tak, kita tak salah juga. Tanya pula abang, awak tak mau makan? Abang kata, bukan salah aku. Perut aku sakit. Tanya pula perut, oi perut. Awak sakit. Perut kata, awak macam mana tak sakit? Makan nasi mentah. Tuan-tuan nampak tak lagu tu punya bodoh? Bila masa kau makan nasi, tuan-tuan? Anak kita mengaji tadika, dia nyanyi lagu tu.
Cucu kawan hak warden penjara ni, hak pencin ni, dia duk pasti. Duk pasti. Ajak lagu tu, tala'al badru alaina. Pasti. Budak ni pun balik masa duk mandi lepas balik tadika tu, duk dalam liyak. Tala'al badru alaina. Tok Wan ni dengar-dengar ni pergi buka pintu jamban, sepak cucu. Pang, sepak. Ha. Duk baca ayat Quran dalam liyak. Tok Wan tu. Cucu ni pun teriak. Tok dia main. Awak yang buat cucu ni. Cucu dengan hang sama-sama bodoh. Duk baca ayat Quran dalam liyak apa? Tok ni tanya cucu. Baca apa ayat Quran dalam liyak? Tak baca pun. Tok Wan kata hamur. Tak sah aku dengar. Cik nasyid. Tala'al badru alaina tu bukan ayat Quran. Tu nasyid. Tok Wan dia dengar-dengar lagu tu. Teriak Tok Wan. Cucu berhenti, Tok Wan pula teriak. Tok tanya pula, yang Tok Wan ni teriak pasal apa? Dia kata, aku baru tahu nasyid, dah 14 tahun dah duk baca Al-Quran dalam mayang. Dia kata, habis Fatihah, tala'al badru alaina. Baru tahu tu, nasyid bukan ayat Quran. Tok Wan membodoh. Mujuk itu cucu balik. Nabi sampai. Sampai je Nabi, tuan-tuan, pakat berebut nak bawa Nabi. Cuma saya nak abak di sini, tuan-tuan. Kita duduk bulan Muharram ni, nama dia bulan penyatuan ummah. Sebelum Nabi sampai ke Madinah, problem di Madinah ni besar juga, tuan-tuan. Problem apa ustaz di Madinah? Problem di Madinah sebelum kedatangan Islam, ada dua puak yang duk berpecah, nama dia Aus dan Khazraj. Di Madinah tu. Hak tuan-tuan nak dengar makna hijrah. Aus, Khazraj, Aus, Khazraj. Haram tak faham tentang apa. Aus dan Khazraj. Dua puak yang berpecah di Madinah. Nabi satukan mereka dengan kedatangan Islam. Seruan Islam adalah seruan perpaduan. Aus, Khazraj, satu. Jadi mereka ni Ansar. Faham? Ansar ni tuan-tuan. Gabungan di antara Aus dan Khazraj. Tuan-tuan ingat senang Nabi nak satukan. Aus dan Khazraj ni tuan-tuan. Duk bergaduh lama dah. Tuan-tuan ingat senang ke orang yang bergaduh Nabi nak satukan. Hak ni kata bulan penyatuan ummah. Mesej ma'al hijrah. Hijratul Rasul. Ini mesej penyatuan ummah. Nabi satu. Ummah yang berpecah di Madinah Nabi satukan. Tuan-tuan ingat senang nak kawan. Dahlah satu Aus dan Khazraj. Wa'mai pula muhajirin. Nak pergi satu pula dengan lepas ni Ansar. Aus, Khazraj satu. Jadi Ansar. Hak Mekah mai dengan Nabi. Nama dia muhajirin. Nak pergi satukan muhajirin dengan Ansar. Bukannya senang tuan-tuan. Eh ustaz. Tak senang apa sama-sama Arab. Memang sama-sama Arab. Tapi Arab Mekah dengan Arab Madinah lain. Faham ke tak? Arab Mekah kasar. Arab Madinah lembut. Ni tuan-tuan nak baru balik Mekah pergi buat kerja haji eh. Tuan-tuan yang biasa pergi umrah pun biasa tengok lah. Kalau kita turun airport Jeddah, Allah macam haram Jeddah panggil dia pasal orang. Dia kasar lah tuan-tuan. Haji! Dekah lagu tu. Terkejut kita, kita baru sampai. Haji! Kan? Dia main masa nak cop. Oh, cop. Lempak kita. Kasar. Tuan-tuan, masa ambil baru lah. Ni aku nak abang hang. Kalau tak ada Mekah, aku tobat tak main tau. Dia pergi maki kawan tu dalam masa Melayu. Haram Jeddah, orang pula bapak orang. Arab, ya Allah pada hutang, kata dah. Arab mana nak faham hampir makin macam Melayu. Tuan-tuan duduk pula dekat Masjidil Haram, tuan-tuan tengok. Kita duduk jalan-jalan dia jekah. Haji, haji. Dia jekahan. Madinah dah lembut. Ya Allah, haji, haji. Ay Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah. Lembut kan ni Madinah kan? Mekah kasar. Saya pengalaman bawa jemaah umrah, tuan-tuan. Geng Kuala Nerang saya bawa tahun 2011, 2012 lalu. Di Kedah ni dia ada satu tempat nama Kuala Nerang. Kuala Nerang ni dia tepi dengan
Siam. Ada Pak Long ni, dia pergi dengan saya umrah. Dia punya celaru daripada airport Al-Ustaz sampai airport Al-Ustaz. Kita buat khusus umrah, dia haram tapi. Dia pakai ihram, tuan-tuan tahu pakai ihram. Kita bila pakai ihram Pak Long, seluar spender tak boleh pakai. Dia kata saya tak pakai ihram pun memang tak pakai dah. Dia kata seluar spender tu. Ada orang tak pakai spender, dia tak selesa. Dia main tanya saya, Ustaz, saya ni Allah, saya lemah, saya rimah, saya tak pakai spender, teluk dia tiba apa? Boleh tak saya pakai spender? Tak boleh. Tak apalah saya pakai spender pun, saya mainlah dam. Bukan main dam bodoh weh, bayar dam. Dia duduk berjalan tu mengengkang, teluk dia tiba apa? Saya memang tak boleh pakai. Pak Long tu main, dia kata aku relax. Pak Long tak apa, Pak Long memang tak pakai spender dulu dia tu. Kita pakai ihram, tak boleh pakai spender. Pak Long kalau nerang habiskan saya ni, dia pakai ihram, kita kan pakai ihram, kita pakai ihram, lipat bagi sama, tekan lipat, tibai pula kali kedua, baru gulung. Kalau ada lebih, tibai kali tiga, baru gulung. Dia takkan terbuka lah kot tengah tu. Pak Long tu dia pakai ihram macam pakai kentola. Dia pelaga depan, dia selit, dia belah selorong kot depan tu tuan-tuan. Turun dekat Masjid Tanaim tu kah, dia langkah nampak. Langkah pula nampak. Nampak apa dia? Nampak Angry Bird tu lah. Siap duk silap panggung, duk isap rokok dekat luar masjid tu. Saya duk lambin dengan maklong-maklong tu duk baca doa. Ada satu maklong tu dia buka-buka terai. Dia tengok-tengok Pak Long tu duk silap panggung, ternampak habis. Dia pun Allahu Akbar, Astagfirullah Ustaz. Oi, pi tengok tu. Saya pun tengok-tengok, nampak sungguh tuan-tuan. Turun tarik Pak Long tu pergi beli iak Masjid Tanaim. Saya kata kat dia, Pak Long pakai apa nampak kau orang habis ni? Dia jawab apa? Allah Ustaz, oi biapi lah. Dia pun nak tengok tanah haram. Dia kata, ni kali pertama mah. Han tengok bagi puas, dia kata, han tengok bagi puas. Sampai dekat Masjidil Haram, duk tawaf tu tuan-tuan, dia punya telefon, handphone dia tu ikat dengan ikat tu, dia punya tu dengan apa tali tu duk gantung dekat dada. Anak telefon tengah duk tawaf, ringtone lagu siam. Kalau larang duk tepi, duk tepi, duk tepi siam. Kalau orang tua-tua, volume dia bagi out punya paling kuat. Saya duduk depan, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Anak telefon, handphone bunyi dia belakang, meru meru ca'u, meru meru, bunyi lagu siam. Me'au me'au ca'u, me'au me'au, duduk me'au me'au tu dia nak angkat. Tara dia nak angkat tu lambat, polis jaga Kaabah tu tunjuk, haji, haji. Dia kata ni bukan haji, ni umrah, dia kata kat polis tu. Polis Arab, hang lelaki haji lah, hang perempuan hajah. Dia kata duk haji, haji apa ni umrah, dia kata. Pak Long, Mekah ni Pak Long, orang dia kasar. Orang Mekah ni kasar. Macam mana Nabi nak satukan di antara mereka? Bukan satu kerja yang mudah. Tetapi Islam membawa seruan kedamaian. Islam membawa semangat perpaduan. Nabi satu. Antara pesanan Nabi kepada mereka apa dia? Nabi kata, la tabaghadu. Ni aku nak abak dekat hangpa. Aku nak bagi tahu orang Islam jangan duk bergaduh. Innamal mu'minuna ikhwah. Betul tak? Bisa dengar tak ayat tu? Sesungguhnya orang beriman ni tuan-tuan, orang mukmin ni hidup dia bersaudara. Fa aslihu baina akhawaykum. Pi, depa duk gaduh, pi satukan mereka. Sebab tu tuan-tuan, saya nak tanya tuan-tuan, sama-sama orang Islam ni kita nak bergaduh apa? Ha?
Kita nak gaduh apa tuan-tuan? Akhirnya jadi macam orang tua kata apa dia? Menang bersorak kampung terkadang. Sudah. Kalau ada di dalam komuniti, rakyat ataupun masyarakat yang berada di sekitar ni yang bergaduh, sudah. Fa aslihu baina akhawaykum. Sudah. Nabi kata jangan duduk bergaduh. Wala tahasadu. Jangan hidup duduk berhasad dengki, Nabi kata. Tuan-tuan tahu tak? Dengki ni kita berhasad dengki, kita panggil lah. Hasad tu satu, dengki pula kita tambah. Tuan-tuan hidup dalam keadaan hasad dengki ni, tuan-tuan tahu tak? Dia macam anai-anai. Tuan-tuan tengok tak? Tiang kayu ke apa, bila dimakan anai-anai. Nampak luak lah cantik. Dalam tu tak ada apa dah. Tengok kulit luar cantik, dalam tu tak ada apa dah. Samalah dengan bangsa yang hidup dalam keadaan hasad dengki, tuan-tuan. Nampak rupa luar je cantik, dalaman dah kosong, tak ada apa dah. Sebab tu Nabi kata, la yabi' ba'dukum ala bay'i ba'din. Itu adalah. Jangan duk pi duduk buat urusan jual beli di atas apa nama urusan kawan. La yakhtib ala khitbati akhi. Jangan duk pi pinang atas pinangan kawan. Hal tu cerita panjang. Dua benda ni Nabi kata. Jangan hidup suka bergaduh. Jangan hidup dalam keadaan hasad dengki. Satulah tuan-tuan. Sampai ada yang offer bini dekat kawan. Muhajirin mai. Abdul Rahman bin Auf tuan-tuan. Antara nama sahabat yang saya nak abang. Dia ni orang kaya. Tapi dengan kekayaan dia tidak membutakan mata dia, tidak menutup hati dia untuk berjuang atas dasar Islam. Tuan-tuan bisa dengar nama Mus'ab bin Umair, bisa dengar? Ha, kalau ada anak-anak ke cucu ke, bubuhlah nama ni Mus'ab, bubuhlah. Ni duk bubuh nama ikut suka dia. Bubuh nama cucu dia Andrena Kapela, tak kepening. Ha? Nama tu Andrena Kepela. Orang bertukih. Saya habis ceramah dekat satu surau. Habis ceramah dia mai kat dia, "Ustaz, nak tanya ustaz lagi." "Tanya apa?" "Cucu saya nama Andrena Kepela, ustaz." "Betul, nak tanya apa?" "Nak tanya makna dia apa dia, ustaz." "Saya kata ambil mana nama ni?" "Pak budak ni anak saya lah, ustaz. Dia minat pasukan bola Mexico. Nama seorang pemain tu Andrena Kepela ke nama dia. Dia bubuh nama anak tu. Ni nak main tanya ustaz ada makna tak?" Saya kata ada. Dia kata makna apa Andrena Kepela tu ustaz? "Makna dia pak dengan mak tak ketawa halah. Tu makna dia. Hang bubuh cucu hang nama bukan-bukan." Saya nak ringkas dah tuan-tuan. 5 minit lagi saya berhenti. Saya tahu tuan-tuan nak balik tengok perlawanan di antara Malaysia dan Indonesia. Saya tahu. Saya ni seorang pemimpin yang berjiwa rakyat, tuan-tuan. Saya duk tengok kepala lutut tuan-tuan duk ketak dah. Aku nak balik, bos duk depan dia kata kan. Saya faham. Tuan-tuan jangan risau. Menteri Pertahanan ni segala strategi dah belajar dah. Saya tengok muka tuan-tuan pun saya tahu dia buat betul. Jadi ya, nak balik tengok Malaysia dengan Indonesia pula. Tuan-tuan risau apa? Kalau tak Malaysia menang, Indonesia menang. Dua tu ya. Saya nak habis dah 5 minit ni. Nak cakap lagi panjang. Tapi saya temu janji dengan doktor lah pukul 10. Tuan-tuan, Mus'ab bin Umair, satu anak orang kaya. Satu anak orang kaya sanggup meninggalkan kekayaan dia demi Islam. Mak dia kata, "Mus'ab, aku nak abak dekat hang Mus'ab. Kalau hang pi ke Yathrib bersama dengan Muhammad, hang jangan rasa nak mewarisi peninggalan harta benda aku." Mus'ab kata, "Mak, mak ambil lah harta mak simpan. Jangan halang saya nak bersama dengan Rasulullah." Ni dia tuan-tuan, keimanan para sahabat demi Islam. Abdul Rahman bin Auf bawa dah harta benda pi. Sampai sekat jalan ditahan oleh dua abu celaka. "Hei Abdul Rahman, nak bawa mana ni hasil kekayaan bumi Mekah ni?" Abdul Rahman kata, "Nak pergi mana? Nak pergi bersama dengan Rasulullah." "Hei, hang nak pergi hampir hang saja. Jangan duk bawa kata benda ni pergi sekali. Sebab apa?
kekayaan bumi Mekah adalah untuk rakyat Mekah, bukan untuk rakyat sana. Kalau anak bawa, jangan. Kalau anak pergi seorang. Kalau sayang kata benda, balik duduk di Mekah. Abdul Rahman bin Auf kata, jangan duduk halang aku. Hampa nak kata benda aku, hampa ambil. Jangan halang aku untuk bersama-sama dengan Rasulullah. Ini semangat tuan-tuan. Apa dia tuan-tuan, pengajaran yang kelima? Jangan kerana harta benda, kita tak berani nak berjuang Islam. Saya nak bangun dah. Jangan kerana pangkat jawatan. Ada orang dia sayang kepada pangkat dan jawatan, gelaran dia daripada Islam. Tuan-tuan ada pingat, pingat tuan-tuan sangkut dekat Maria, tuan-tuan balik, dia tak bawa pingat tu. Tuan-tuan ada kereta, kereta tuan-tuan duduk dekat luar, tuan-tuan tak boleh bawa kereta tuan-tuan pi dalam kubur. Tuan-tuan ada duit, simpan duit dekat bank, duit takkan duduk dengan tuan-tuan dalam kubur. Yang akan teman tuan-tuan dalam kubur ni apa dia? Amalan yang tuan-tuan buat, Islam yang tuan-tuan jaga. Sebab tu lima pengajaran ni saya tinggalkan kepada tuan-tuan. Dalam pengajaran Hijratul Rasul, saya baru sentuh bab hijrah. Saya tak sentuh lagi bab merdeka tuan-tuan. Dah sejam lebih dah. Jadi kalau saya sentuh, perasaan-perasaan tuan-tuan, kita berhenti bila pemain Malaysia balik main ke Malaysia baru kita berhenti lagi ni. Jadi saya pula ada temu janji dengan doktor, saya tinggalkan kepada tuan-tuan malam ni. Sekadar tu dulu. Lima pengajaran daripada Hijratul Rasul ni, mudah-mudahan saya dapat ambil dan pengajaran tersebut dan tuan-tuan dapat ambil pengajaran tersebut. Amin ya rabbal alamin. Cukuplah sekadar ni dulu tuan-tuan. Mudah-mudahan panjang umur, murah rezeki. Kita jumpa pada pertemuan-pertemuan yang akan datang. Saya nak cakap lagi tuan-tuan, tapi apa akan daya, masa amat-amat jealous kepada kita. Nah, insya-Allah panjang umur, murah rezeki, jumpa lagi lah. Jadi sebelum saya nak tutup ceramah saya ni Pak Long, maklum sehari habis semayang fardu isya, saya tak sempat dah nak bersama dengan tuan-tuan. Saya nak minta diri turun daripada apa nama pentas kuliah ni. Saya nak terus bergerak untuk temu janji dengan doktor pula tuan-tuan lah. Jadi habis sehari tuan-tuan tengoklah dekat pintu-pintu keluar sana, ada tabung-tabung daripada Yayasan Ar-Riyadah untuk anak-anak yatim, untuk fakir miskin, untuk pelajar-pelajar tahfiz di bawah jagaan kami. Tuan-tuan, Nabi kata, kalau ada peluang untuk berbuat baik di depan mata, itulah hadiah Allah untuk hamba. Malam ni tuan-tuan, saya habaq ni hadiah Allah Ta'ala untuk tuan-tuan. Tuan-tuan nak ambil, tuan-tuan tak ambil, ikut suka tuan-tuan lah. Nah, sehari saya ambil keluar tu Pak Long, raba-raba poket, tengok ada duit, bubuh lah. Nah, kalau jadi serupa mamu Pulau Pinang tu, tak payah buat apa dah. Ada seorang mamu tu, saya kata lagu tu lah, raba-raba poket, ada duit, bubuh. Mamu tu main jumpa saya, ustaz, mamu duk raba poket, tak kena duit, duk kena telur, eh, dia kata. Ha, tu tak duk bubuh lah mamu, eh. Ha, duk cabut telur, ha, bubuh dalam tabung tu aku, minta kelapang lah. Cuma nak pesan, bukan nak ugut, cuma nak pesan. Ramai dah yang duk lintas kat depan tabung tu, dia buat tak tahu, 4 hari lepas tu mati. Banyak dah tuan-tuan. Ni bukan nak ugut, cuma nak pesan. Nah tuan-tuan jangan dengar sebagai ugutan, pesanan saja tu. Kalau tuan-tuan tak mau dengar pun, buatlah, nak try tengok kan. Nak try, cuba tengok malam ni lah. Tabung orang lain saya tak tahu, tapi tabung saya banyak dah jasa dengan orang yang buat tak tahu ni. Tu saya nak pesan. Sebab apa saya pesan? Saya tak mau sejarah berulang pada malam ni tuan-tuan. Nah. Yang kedua tuan-tuan tengok ku atas tabung tu, dia ada bulletin Yayasan Ar-Riyadah. Bulletin tu tuan-tuan ambil seorang satu. Wallahu alam, ada banyak ke ada sikit saya tak pasti, ada. Dalam bulletin tu tuan-tuan, dia ada satu selawat, nama dia Salatul Faraji. Selawat melepaskan daripada kesulitan. Tuan-tuan ada sulit, ada masalah apa semua ni tuan-tuan, selawat tu beramallah lepas solat fardu sebanyak sekali ataupun paling baik 3 kali. Lepas semayang subuh 3 kali, zuhur 3 kali, asar 3 kali, maghrib 3 kali, isyak 3 kali. Mudah-mudahan segala permasalahan tuan-tuan Allah Ta'ala rungkai. Amin ya rabbal. Selawat tu duduk ada dalam tu, tuan-tuan ambil lah. Tu yang pertama. Yang kedua, saat ini tuan-tuan keluar, saya tak pasti, saya ingat ada di belakang tuan-tuan saya, meja jualan macam saya main tahun lepas. Saya ada bawa 3 benda dekat meja jualan tu.
Yang pertama saya bawa produk saya iaitu Top Coco. Tuan-tuan tengoklah Top Coco ni tuan-tuan. Satu minuman coklat macam Milo lah. Dicampur koko, kurma, madu, badam dan bali. Serta serbuk dia diterapi oleh ulama. Lah ni kita tengah buat kempen utamakan produk Muslim tuan-tuan kan. Tuan-tuan yang nak minum minuman coklat yang bukan Islam, tuan-tuan tinggal. Mari kita tukar. Utamakan produk Islam. Dalam apa pun, nak beli minyak, utamakan yang Islam. Nak beli beras, utamakan yang Islam. Nak beli gula kopi, utamakan yang Islam. Apa pun. Yang ni saya bawa, kilang kami yang buat. Khasiat dia apa dia ustaz? Yang pertama, siapa minum, hilang dahaga. Ni khasiat utama. Tuan-tuan yang ada masalah, anak-anak degil maklumlah, suka melawan cakap, cakap tak mau dengar, bagi dia minum. Yang suka lena dalam kelas, bagi dia minum. Tuan-tuan yang ada masalah pedih hulu hati, minum. InsyaAllah tuan-tuan. Ni anak-anak nak ambil periksa UPSR, bagi minum. Sejak hidup masuk dalam dewan tu, lena banyak pada menjawab. Minum tuan-tuan. Harga pun tak mahal mana. Saya duduk bela budak-budak tahfiz ni tuan-tuan. Duduk dengan saya. Dulu yang main lembak, mengaji lambat boleh. Saya amalkan benda ni. Biiznillah berubah. Hak lambat apa jadi mudah. Harga dia berapa ustaz? Dia ada 3 edisi. Yang pertama pack sekilo. Satu pack tu sekilo, harga dia RM19 sahaja. Ataupun tuan-tuan nak beli yang bungkus-bungkus kecil tu, satu paket ada 12 sachet. Harga dia RM20. Ataupun nak beli yang pack setengah kilo, 500 gram, harga dia RM10. Tuan-tuan belilah sekadar mana yang tuan-tuan mampu untuk anak-anak seusia 2 tahun sampai yang tua. Kita pun yang ada masalah nyanyuk apa Pak Long, bolehlah. Kalau ibu ayah yang ada masalah nyanyuk, dia insya-Allah dengan izin Allah melegakan. Nah, hak jenis pakai spek mata duk tang mata pun duk cari lagi balik minum. Nak keluar main masjid spek mata duk tang mata cari satu rumah. Bini tanya cari apa? Hang diamlah. Bini kata cari apa, cuba bagi tahu kita nak tolong cari. Spek mata aku mana? Bini kata tu duk tang mata tu apa dia? Dia raba-raba-raba dia senyum tak betul keluar lagu tu. Hak jenis tu minum. Yang kedua dekat meja jualan sana tuan-tuan, saya nak bagi peluang kepada tuan-tuan. Siapa yang rasa dia ni tuan-tuan, tuan-tuan dah dengar cerita kan, Nabi kata kita akan bangkit di padang mahsyar kelak dalam keadaan bertelanjang. Bisa dengar tak Nabi kata bangun di padang mahsyar dalam keadaan bertelanjang? Imam Sayuti kata dua golongan yang takkan bertelanjang. Salah seorang, salah satu golongan, mereka yang ada keturunan yang hafal Al-Quran. Tuan-tuan ada anak, ada cucu, ada keturunan yang hafal Quran. Ada anak angkat yang hafal Quran. Allah Ta'ala akan lindung tuan-tuan daripada bertelanjang di akhirat kelak. Jadi bagi tuan-tuan yang tak ada, cucu tak ada, anak tak ada, saya ni tuan-tuan ada budak-budak tahfiz. Yang saya duk bela mereka ni, yuran mak bapak bayar hanya 30% saja. Yang lain saya tanggung. Jadi saya nak ajak malam ni siapa yang tangin nak ambil anak angkat yang tahfiz, ada di kalangan mereka anak yatim yang nak buat pemotongan duit dalam akaun bank, silakan. Tuan-tuan nak konsisten nak buat pemotongan tiap-tiap bulan untuk generasi Al-Quran. Tak payah banyak, RM10 sudahlah. Kalau nak bagi 20-30 terpulang, minimum RM10. Ni untuk bekalan akhirat kita tuan-tuan. Aku tak ada anak yang hafal Quran, aku tak ada cucu yang hafal Quran, aku nak ambil anak angkat. Siapa yang niat lagu tu dalam bulan Muharram sebenarnya tuan, baru ni kita ambil satu amalan baru tuan-tuan. Boleh pergi kat luar sana tanya staff saya, mereka akan bagi 2 keping borang. Borang tu tuan-tuan jangan bawa balik. Kalau tuan-tuan bawa balik isi di rumah, tuan-tuan kena post kepada kami di Kok Diang. Masalah kalau nak pergi hantar dekat bank-bank ni, bank takkan terima. Sebab lesen daripada bank negara tu untuk kami je kebenaran untuk buat urusan ni. Tuan-tuan ambil pen isi nama, nombor telefon, nombor IC, akaun bank mana yang nak potong, berapa ringgit, sign. Borang nombor 2 tu sign saja. Jangan duk isi apa, sebab yang tu nak hantar ke bank negara dia nak kena isi dengan komputer. Kalau tuan-tuan pergi kacau dekat petak-petak tu, dia reject borang tuan-tuan. Cuma nak pesan 7 jenis bank yang tak boleh. Afin Bank, Agro Bank, BSN, Bank Muamalat, Alliance Bank, Tabung Haji, M Bank. Yang ni yang tak boleh. Afin Bank, M Bank, Agro Bank, BSN, Bank Muamalat, Alliance Bank, Tabung Haji. Lain pada tu boleh. Siapa yang rasa dia nak buat
nak berkhidmat untuk Al-Quran. Boleh di luar sana tuan-tuan. Al-Quran ni kata Nabi syafi'un musyafa'un, dia akan bantu hampa di yaumul qiyamah kelak. Dan yang terakhir, dekat luar sana juga ada wakaf pembangunan masjid Yayasan Ar-Riyadah yang kita sedang bangunkan di Yala, Thailand. Saya tak payah cerita dah kat tuan-tuan. Orang yang bina masjid, Nabi kata dia bina saja rumah Allah di dunia, Allah bina untuk dia mahligai dalam syurga. Kita binalah mahligai untuk kita, untuk mak kita, untuk ayah kita di dalam syurga. Berapa tuan-tuan nak bagi tak penting, janji ikhlas yang tuan-tuan nak ni. Bolehlah wakaf, resik wakaf ada di luar sana. Tuan-tuan nak, sebagai perakhiran, nasihat saya kepada tuan-tuan, ingat pesanan saya, siapa yang tidak menderma dan membeli produk saya, maka pendeklah umurnya. Tuan-tuan nak? Haram ustaz ni, belakwak ya. Jadi cukup sekadar itu dulu tuan-tuan. Saya ni nak cakap lagi tapi masa tidak mengizinkan. Mudah-mudahan Allah Ta'ala pertemukan kita di masa-masa yang akan datang. Terima kasih atas jemputan, terima kasih atas perhatian. Mohon maaf atas kesilapan dan kekurangan. Yang baik itu datang daripada Allah, salah dan silap saya mohon maaf banyak-banyak. Kita tangguh dengan tasbih kafarah dan suratul asr.